dancing. Okay, permulaan yang amat memuaskan dari segi selepas 4.5 bulan tanpa pelatihan dan permainan untuk keluar dan untuk perform di peringkat ini amat bagus setakat ini. Walaupun kita bermain dengan pasukan kelab, kelab ini mempunyai membariskan 10 hingga 11 pemain Great Britain. So walaupun nama dia kelab, tapi itu membariskan ke 10 pemain Great Britain. So it's a good quality side. Dan mereka mempunyai 5 penalty corner berbanding dengan 2 penalty corner untuk kita. Setakat ni untuk start first game selepas sekian lama, it's a good start dengan keputusan dua sama. Okay, untuk perlawanan pertama bagi pasukan Hoki Kebangsaan menentang All Georgia's Hoki Club dengan kemudahan dua sama, banyak yang perlu improve sebab ini first game bagi kami. Tapi bagus bagi player-player semua selepas 4 bulan tak bersama. Kira ini first game kami bersama kembali sebagai satu pasukan untuk menentang team club sebelum menentang team Island sebagai test match. Bagus bagi kami untuk pendedahan ni.